Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan selamat malam. Malam ini saya Akmal Najmi akan hostkan rancangan Secangkir Kopi, host debutan anda daripada Department Finance. Okey, jadinya mungkin ramai tertanya siapa tetamu kita pada malam ini yang risau. Tamu ni special yang akan memimpin kita untuk 1 tahun akan datang. Okey, saudara Ali, sihat? Alhamdulillah. Okey. So untuk pengetahuan semua, Ali Karimi merupakan Presiden IIUM-SU atau Student Union bagi tahun 2024-2025 yang akan mengangkat sumpah pada AGM akan datang. Okey. Jadinya sebelum kita bermula kalau boleh saya nak tahu sikit academic background saudara Ali Karimi. Maksudnya sekolah menengah sebelum masuk itu apa yang Ali buat? Okey. Assalamualaikum. So berkenaan dengan latar belakang pendidikan saya lah. Saya ni bukan seorang yang agak daripada latar belakang yang sekolah megah dan sebagainya, tidaklah. Tapi saya kira daripada sekolah menengah, saya sekolah swasta lah. Sekolah menengah agama. Di mana tu? Di Penang dan Perlis. Tinggal di Kedah tapi belajar di negeri jiran setelah. So SPM di Penang. Juga lepas SPM saya sambung ni lah, STAM. STAM. Tapi STAM saya drop lah. Jadi jauh berat saya STAM. Tak kena dengan jiwa sebab banyak menghafal kan. Jadi more on memahami sebagainya, nak faham konteks apa yang kita perlu belajar. So saya drop STAM, saya ambil diploma. Diploma di Institut Pengajian Tinggi Islam Perlis, IPTIP, selama 3 tahun. Dan kerja setahun dan masuk UAE lah. Okay. So kalau nak tahu saudara Ali ni satu kos yang saya dah pernah kelas juga sem lepas. InsyaAllah untuk sem akan datang mungkin kita akan kelas lagi. Okey. Jadinya sebelum saudara Ali memasuki Student Union, adakah saudara Ali pernah join mana persatuan NGO di luar ataupun kelab? Okey, saya terlibat dengan NGO tapi sebagai aktivis biasalah, bukan orang yang dalam organisasi sebagainya lah. Saya sekadar aktivis. Mungkin join voluntary activity and so on. Tapi di peringkat diploma dulu, tu saya diploma. Saya terlibat dalam Majlis Perwakilan Pelajar lah. Selama 2 tenure juga lah. Dia presiden juga? Tenure tahun 1 saya sebagai Exco Komunikasi dan Penerbitan. Dan tahun kedua saya sebagai presiden lah. Wah. Jadi pengalaman tu sudah ada pengalaman. Tapi MVP lah, dia bukan student union dan berbeza lah. Okey, tapi kita akan bincang itu akan datang. Okey. Jadinya kita tahulah tadi pun Ali ada sebut LPP dengan student union berbeza. Jadi ramai ingin tahulah, terutamanya pelajar KMS sebab baru-baru ni dalam election yang dari KMS yang turun mengundi ni tak lebih 15%. Mungkinlah antara sebabnya mereka tidak tahu apa itu union. Kalau saudara Ali boleh bagi satu macam gambaran, satu kita katakan pernyataan yang boleh memahamkan kami apa itu student union, apa itu kesatuan mahasiswa. Okey. Di peringkat universiti mana rata-rata IPTA lah, kita mungkin familiar dengan perkataan MPP, Majlis Perwakilan Pelajar. Betul. Tapi ataupun bahasa Inggerisnya Student Representative Council. Tapi dalam konteks UIA dan beberapa universiti lain lah, dia ada kesatuan pelajar ataupun kesatuan mahasiswa, dan UIA kita panggil student union lah. Buat pengetahuan ni lah penonton dan sebagainya, sebenarnya apa yang membuatkan student union ni beza dan apa itu student union? Sebenarnya student union adalah satu student body di UIA, which is yang dia bukan sekadar bekerja untuk universiti, tapi kita boleh kata dia ke arah bekerja dengan universiti. So work with university, not work for university. Dalam area apa tu? Maksudnya macam mana cara tu? Okey, dalam elemen yang kita boleh sebutkan student union, pada penubuhan student union tu, kita boleh kata ada the idea of shared governance. Okay. So shared governance meaning like kita pun adalah salah satu pihak stakeholder dalam decision making universiti lah, dalam policy making dan sebagainya. Jadi berbezalah dengan MPP, which is MPP ni cuma bekerja dengan universiti lah, apa-apa decision made by university. But then student union ni kita
pelajar ni diperkasakan dengan pemberian autonomi lah dalam decision making dan sebagainya. Jadi ini satu kelebihan dan satu platform yang baik lah untuk student belajar berdikari lah, independen dalam apa-apa keputusan, apa-apa program dan inisiatif yang kita nak teruskan, kita nak buat. Okay. So jadinya sebab saya pun merupakan staff member dalam IIM SU, sedikit sebanyak kita tahulah cara kerja SU tu. Banyak benda yang kita buat sendiri lah kan dalam tu kan. Dia guideline pun semua student yang buat. Tapi yalah, pelajar mungkin dia tertanya-tanya lagi. Macam dia lihat kan, kalau di universiti lain yang MPP tu kadang lebih banyak berbantu pada SU di UIA sekarang. Kalau Ali boleh nampak apa sebenarnya yang SU dah buat selama ini Di UIA atau di UIA lah khususnya? Sebenarnya student union walaupun kita kata independent body, tapi tidak masuk kita detach totally dengan universiti ataupun kita ignore apa-apa program universiti dan kita buat program kita lah. Okay, faham. Tapi in other way kita boleh cakap ada kolaborasi lah antara universiti dan kelab-kelab lain lah. Dan sebenarnya banyak yang student union involve dalam program dan inisiatif yang mungkin UIA sendiri initiatekan dan ada yang kita initiatekan sendiri lah by our own. Kalau nak sebut daripada awal penubuhan awal tu mungkin banyak lah. Contohlah dalam tenure yang sebelum ni ke okay. 1-2. Saya dari office pejabat kebajikan. So saya mungkin fokuskan pada ke arah kebajikan belajar lah. Jadi sudut ataupun perspektif bidang kerja yang saya fokuskan ni more on macam mana lah welfare secara holistik lah, secara banyak sudut lah. Dan ada daripada food insecurity, ketidakjaminan makanan, ada student yang kelaparan sebagainya. Dan kita ada benda yang kita cakap, kita bekerjasama, kita minta bantuan daripada management sendiri untuk bantu assist sebagainya. Kita minta resources lah untuk supaya kita jadi agent untuk distributekan. Dan ada juga kita daripada external party, kita minta external parties yang kita minta untuk bring in the resources to union and then we distribute lah. Sebenarnya banyak cumanya mungkin highlight kurang lah. Yelah. And then student mungkin tak aware lah apa yang berlaku dan sebagainya. Kalau saya boleh sebut satu, mungkin free breaky lah kot. Free breaky itu common lah. Sebab antara sponsorship tu bukan hanya bergarnian, ada juga orang-orang luar yang saya sendiri pernah lah turut libat serta untuk memberi pada student. Sebabnya tu bawa pejabat Ali dulu kan. Betul. Tapi antara benda lain yang mungkin kita orang tak highlight kan, antaranya kita communicate dengan lembaga zakat dan juga corporate company. And then kita minta zakat wakalah lah untuk diserahkan kepada student. And then atas faktor kita nak kata apa, tak mau expose, tak mau reveal dia orang siapa yang penerima sebagainya. Jadi kita tak war-warkan lah apa yang berlaku sebagainya. Jadi antara yang terbaru sebelum awal Ramadan hari tu, kita berjaya kontak ni pada satu syarikat korporat di Kedah untuk bawa masuk around 22,500 untuk dibagikan kepada 15 asnaf lah. 15 asnaf besar. Maksud setiap seorang tu dapat 1,500 lah. Okey. Tapi ini dalam kapasiti kita membantu student lah. Mungkin benda ni tak di-highlightkan di social media dan sebagainya. Tapi ini sedikit sebanyak usaha yang kita cuba bantu lah student yang berkeperluan. Dan banyak student international jugalah yang kebanyakan yang terkesan datang ke Wadi Budi minta bantuan makanan, kewangan dan sebagainya. Kita cuba sedaya upaya berdasarkan kapasiti kemampuan kewangan kita lah. Sebab pada saya kewangan SU pun agak kritikal dan kita saya faham, tidak menjadikan itu alasan untuk kita tak bantu student lah. Sebab itu antara objektif SU, financial independent. Kalau saya nak tambah sikit untuk bagi gambaran yang lebih jelas, union ni dia didaftarkan bawah RS sebagai NGO. Jadi gerakan student union ni sebagai NGO seperti mana NGO-NGO di luar. Kalau kita lihat NGO seperti GPMS, PKPM. Jadinya mereka ni perlu mencari dana sendiri dan beri kepada target mereka, market mereka lah. Kalau student union UM pada pelajar UIA itu sendiri. Okay. Jadinya kita tahu SU ini dia melalui peringkat membership. Siapa nak jadi SU kena bayar yuran pendaftaran. Itu
Kemudian kalau nak pegang jawatan perlu bertanding. Okey, dan baru-baru ni kita baru saja tamat election dan alhamdulillah saudara Ali menang tanpa bertanding. Menunjukkan dia punya vibe pun besar lah. Tak ada siapa nak lawan. Okey, tapi kebanyakan pelajar dia akan masih tidak faham apa itu OLAF, apa itu OCAP, kenapa ada OCAP UAE, kenapa ada OCAP Student Union. Okey, apa itu Office President. Kalaulah saudari boleh terang office yang ada dalam SU, apa dia punya kerja, apa dia peranan dengan apa sebenarnya tugas mereka untuk menolong student. Sebab kadang-kadang ini pendapat saya lah. Ada student ni dia bertanding, contoh OCAP, tapi dia punya manifesto tu macam orang tak nampak, macam manifesto dia tak nampak benefit kat student lain, tapi sebenarnya untuk gerakan union tu sendiri. Jadi betul. Kalau ada penerangan lebih baik, Saudara Ali boleh teruskan. Sebelum saya nak menjawab soalan ni lah Akmal, pasal peranan setiap office, setiap pejabat dalam organisasi student union, saya suka untuk at least bagi clarification lah kepada student. Kenapa union ni perlu kepada yuran dan sebagainya, kenapa MPP ataupun kenapa MPP tak minta pun dan sebagainya lah. Jadi bila kita run sebagai NGO, kita tak boleh nak kata okay, 20,000 student UAE ni adalah members kita. Sebab kita ada prosedur, kita ada constitution dan sebagainya. Jadi itu antara limitation kita lah. And which is kita bergerak atas kapasiti NGO, meaning like kalau nak jadi ahli kena berdaftar, dan duit pendaftaran itu somehow untuk menggerakkan union lah, menggerakkan union dalam kos operasinya dan inisiatif kebajikan dan sebagainya lah. Itu sedikit sebanyak gambaran kenapa student union ada membership. Apa MPP tak ada. Tak ada lah. Macam tu lah. Dan menjawab soalan apa peranan office-office dalam student union, kita ada beberapa office lah, dan total officer yang ada menurut constitution ataupun perlembagaan student union, kita ada around 41 termasuk inilah semua kampus, Gombak, Kuantan dan Pagoh. Dan structure dia agak berbeza lah. Mungkin kalau boleh saya nak terang structure dulu. Boleh. Student union. So kita ada di peringkat central, which is di peringkat central ni dia akan cater 3 kampus lah. Dia akan liaiskan dengan Gombak, dengan Kuantan dan Pagoh lah. Kalau sebelum ni MPP UAE tak ada sebegitu kan? Betul. Dia mungkin dia spesifik kepada ni lah. Jadi di peringkat central kita ada presiden, secretary general, sekjen, ada treasurer, OLAF stand for Office of Legal Affairs. Lepas tu kita ada International Affairs Office. Itulah di peringkat central, meaning like tiga kampus akan dapat khidmat yang sama lah daripada officer di peringkat central lah. Dan central officer ni dia ada jurisdiction di setiap peringkat, setiap locality lah. And then di peringkat Gombak locality, Gombak, Kuantan dan Pagoh ada sedikit perbezaan lah. Contohnya macam di Gombak mungkin kita ada Islamization semua ada. Mungkin di Gombak kita ada NCOP, Entrepreneurship and Corporate Regulation. So tapi di Kuantan tak ada. Jadi itu sedikit perbezaan lah. Tak banyak lah perbezaannya. Tapi di peringkat Gombak kita ada Office of Education, kita ada Office of Welfare, kita ada Office of Communication, Advocacy dan Promotion. Kita short formnya OCAP lah. And then kita ada juga Office of Entrepreneurship and Corporate Relation, NCOP. Apa lagi satu lagi? Islamization and Student Development. Education sebut awal. Education, Welfare, NCOP, OCAP dan juga Islamization, ISD. Islamization, Student Development and Student Development. Jadi mungkin masuk jugalah assistant, deputy. So deputy vice kebanyakan dia punya jurisdiction more on locality lah. So kita ada 3 deputy. Deputy 1, deputy 2, deputy 3. Orang kata kalau deputy dia macam presiden locality lah. Di peringkat locality lah, macam tu lah. Begitu juga dengan secretary, assistant secretary 1, assistant secretary 2, assistant secretary 3 lah. Sama juga dengan treasurer lah, same concept. Balik kepada office ni kan, OLAF ni mungkin dia punya peranan dia lebih kepada organisasi itu sendirilah. Macam mana
gerak kerja kita ni selari tak dengan constitution yang ada lah. Dan apa effect ataupun apa kita kata kesan kalau kita bergerak macam ni, apa kesan kalau kita bergerak macam ni. So Olaf akan advise lah. Saya rasa yang tu yang utama lah. Sebab mungkin ramai tertanya kenapa kena ada law office juga isu kan. And sebab kalau pergi MPP macam tak ada undang-undang. Tapi sebab kita NGO ni dia kena align. Kita tak boleh nak langgar sebab kalau tidak ROS dia ada kuasa yang untuk membubarkan. Ya. Betul. Jadi itu antara signifikan juga Olaf, kenapa Olaf perlu berada dalam union, sebab kita bergerak secara independen lah, bergerak secara self governance, kita govern ourselves. So kita perlu juga ada badan-badan untuk ingatkan kita supaya kita kekal di atas landasan yang betul lah. Atas dari sudut perundangan lah. Betul. Okey. Dan kalau kita lihat international affairs, dia banyak tackle isu-isu student international lah. Tapi tidak dalam maksudnya semua welfare pasal international kena kat international, tak semestinya lah. So kita ada office kebajikan dia tak mengasingkan lah lokal dan juga international. Tapi international affairs ni more on benda-benda yang berkaitan dengan international secara eksklusif lah. Contohnya macam isu visa ya. Isu pendidikan ataupun inclusivity, macam mana kita nak meraihkan diversity sebagainya lah. So ini antara skop kerja ataupun skop bidang kerja ni lah, IO tu sendiri. Dan saya rasa IO ni signifikan juga untuk isu-isu visa, isu-isu visa pembelajaran lah, visa pendidikan. Dan benda ni tidak selesai, dan perlunya IO tu untuk push universiti selesaikan masalah visa student lah. Dan OCAP stand for ni lah, Communication, Advocacy and Promotion. So mungkin daripada student dia tak nampak signifikan apa bagi kesan kat aku kan. Tapi dia biasa pergi OCAP booking PA system. Betul. kalau dekat universiti mungkin dia booking PA system sebagainya, tapi dia tak terhad daripada situ lah. Sebenarnya OCAP universiti pun dia jaga banyak benda. Schedule rektor pun kadang dia involve juga. Dia nak tahu rektor ke mana sekian-sekian, and then macam mana damage ataupun damage control lah pada universiti, image universiti dan sebagainya. Even kalau nak tahu lagu UIA punya video tu semua OCAP yang buat lah. Betul. So boleh kata setiap tahun ada versi baru lah. Dan diorang sangat particular lah dalam video-video tu, walaupun skrip sama, cuma video baru lama je, tapi kind of particular sebab nak selari lah, nak selaraskan dalam semua peringkat lah. So begitu juga dengan SU lah. Sama juga di peringkat SU. Kita tak boleh bergantung kat universiti punya management, sebab kita third party dalam universiti. Kita adalah orang luar. Walaupun yang runkan student union ni adalah student sendiri, student UIA sendiri. Tapi dalam kapasiti kita berorganisasi ni, kita organisasi asing lah. Dan kita pun perlu ada juga job scope yang sama lah. Macam mana kita nak jaga image union sendiri, macam mana kita nak bawa nama union dalam kampus dan juga di luar kampus. Dan OCAP juga berperanan lah pada advokasi student lah. Apa fungsi student union, kenapa perlu pada ini sekian-sekian. Dia tak limit kepada student union punya inisiatif lah. Dia boleh jadi luas lagi lah. So itu sikit sebanyak berkenaan dengan OCAP. Dan welfare, nama sendiri kita dah faham lah, kebajikan. Sama juga education, more on academic matters, academic initiative, intellectual discourse. So kita ada lagi Islamization dan student development. ISD mungkin dia fokuskan nak preserve kata apa? Islamization punya vibe lah. Tarbiyah bi'ah solehah. Betul. Bi'ah solehah. Jadi kita boleh nampak lah macam mana kata apa, nama UIA tu sendiri dah macam tidak mereflektkan kepada UIA lah. IUM International Islamic. So internationalnya kurang, Islamisasi pun dah agak kata apa, sekian menghilang lah. So di peringkat student ni kita cuba preserve lah kata bi'ah solehah dalam kapasiti student lah. Dan student development somehow dia ke arah macam mana kita nak develop student, bantu student untuk berkembang dari sudut akademiknya, dari sudut sukan, dari sudut kepimpinan dan sebagainya lah. Jadi di sini lah fungsi-fungsi state office tu lah. So saya rasa penerangan saudara Ali tadi terang lah untuk kita tahu tugas, elemen setiap office, setiap pejabat. Dan mungkin membantu juga para pendengar kita ni kalau nak bertanding tahun depan kan. Rasa kali ni barulah aku tahu nak pergi mana kan. Nak bertanding office mana. Tapi selalu orang kata kalau nak jadi presiden ni kan,
dia macam kena ada support daripada lecturer lah, daripada sekumpulan mahasiswa lah, ataupun orang kata kadang-kadang dia tak ada pencapaian tapi sebab dia ada macam satu kronism orang panggil lah, and then dia presiden. Jadi macam mana saudara Ali nak respon dengan kenyataan-kenyataan macam ni? Pada saya semua benda tu adalah pemberat lah kepada mungkin kriteria at least daripada sudut pandang orang, mungkin benda tu at least kena settle lah. Sebab tu kalau kita tengok macam mana waktu pilihan raya kita ada tengok video endorsement daripada certain people kan. Dia cuba nak kata apa, endorsekan lah someone, dia punya kelayakan dan sebagainya. So tapi pada saya dia bukanlah kata apa rukun lah ataupun syarat utama kalau nak jadi presiden, nak kena ada endorsement daripada director. Dia sebenarnya untuk siapa lah. Inilah untuk siapa, tapi as long dia ada minimum kriteria. Yalah. Which is kita boleh kata dia tahulah apa yang nak buat. Clear vision, and also dia ada clear direction lah untuk ke mana dia nak bawa student union tu lah. Dan pada saya lah, being presiden ni bukan a matter of position. Dan kalau orang ada tanggapan, aku jadi presiden untuk CV, nak boost aku punya CV kan, memang masuk orang kata apa memang nak sembelih diri sendiri. Banyak diperkatakan macam tu lah, kata orang masuk SU ni CV. Betul. Tapi sebenarnya hakikatnya dia bukan gitu lah. Tanggungjawab dia besar, berat. Sebab yelah, satu dia nak cater 3 kampus, and then jadi union kita nak buat saya kata NGO, dan nak kerja dengan universiti tu. Yalah, betul. Banyak nak kena cater lah. Okay, jadi sesiapa pun boleh jadi presiden IMSU lah. Tapi hakikatnya student yang memilih lah. Student memilih. Sebab tu kita ada pilihan raya dan sebagainya lah. Tapi student menilai. Itulah 2 tahun tak ada pilihan presiden. Okay, tak apalah. Okay, kita akan bincang lebih jauh berkaitan dengan SU, berkaitan dengan inisiatif selepas ni. Dengan itu kita berehat seketika. Kembali kita ke rancangan Secangkir Kopi. Harapnya para pendengar kita dapat berehat dengan baik. Saudara Ali dah minum kopi ya? Alhamdulillah. Okey, jadi sesi ini kita akan menanyakan beberapa soalan. Orang kata soalan panas. Daripada pelajar terutamanya kuliah ekonomi lah, berkaitan dengan apa yang isu dah buat selama ni lah. Okay, dengan isu-isu yang agak viral ketika ini. Saya rasa isu pertama yang saya nak cuba bawakan lah adalah isu yang sebenarnya akan terjadi dalam masa dekat, itu isu wifi. Kalau kita lihat wifi ni, tahun ini saja sudah banyak kali maintenance daripada ITD. Tapi apa SU buat sebenarnya untuk isu wifi ni? Apa yang fight ataupun kenyataan kerjasama yang dibuat dengan ITD? Okey, baik. Menarik soalan ni. Berkenaan dengan wifi ataupun masalah telco punya line kan, kita orang pernah buat satu survey lah. Survey, kita war-warkan survey di semua peringkat melalui KBS, melalui MRCC dan sebagainya lah. Dan kita berjaya collect data student ataupun feedback student berkenaan dengan wifi dan sebagainya. Saya boleh kata number of survey responden yang jawab survey tu kurang daripada 1,000 jugalah. Kurang daripada 1,000 lah. Tapi ini somehow kita bentangkan jugalah. Bentangkan kepada ITD. Kita dah pernah set meeting dengan ITD, kita bentangkan. Sebab kita kalau kita ada 1-2 orang datang dengan kita dan cakap, kita ada isu sekian. So itu tak memadai lah untuk kita cakap dia tak ada evidence. Dia tak ada evidence lah. Okay. Tak ada evidence untuk kita bentangkan dekat ITD. Jadi that's why kita guna survey lah. Tapi survey ni sebenarnya pada student mungkin kata, kita orang jawab survey tapi tak ada kesan dan sebagainya. So dia sebenarnya ada proses lah. Ada proses kenapa survey ni penting. Dan juga student perlu faham lah ke mana survey ni digunakan lah. Jadi survey ni kita nak bentangkan dan sebagai satu bukti lah. Kata, okay, this is what we got from the student. Okay. So kita bentangkan ke ITD. So ITD maklum lah, ni ada masalah sekian-sekian. Dan daripada dapatan meeting dengan ITD, kita boleh cakap dia orang dalam fasa penambahbaikan ni lah. Macam kalau kita dulu pakai model lama, sekarang nak tukar model baru. Tapi dah buat ke? Pada saya dalam fasa proses lagi. Tapi saya pun pelik lah. Maksudnya dia
boleh kata Dia kata dia nak buat tapi tak buat lagi lah. dah selesai. Tapi masalah tu mesti ada. Maksudnya patutnya bila dah upgrade, maksudnya selesai lah masalahnya. Macam semester ni pun, saya rasa dah ni kali ketiga lah akan melalui downtime, maintenance. Maintenance yang luar jangka yang tiba 3 hari sebelum baru beritahu. Jadi kat situ orang macam tertanya, apa SU buat ni macam tak ada apa-apa dia, macam still berlaku. Dah meeting pun tak ada outcome. Saya tak nafikan lah sebenarnya. Sebelum meeting tu mungkin dia tak teruk lah. Kita bentangkan mungkin dia ada isu. Tapi bila kita dah bentangkan, rupanya lagi teruk lah. So kita nak kena tunggu another meetings. Kita tak boleh nak terus attack macam sebagainya. Kita being professional lah. Dan yang saya agak kecewa bila benda ni tak sampai di peringkat atasan lah. Maksudnya peringkat atasan mungkin fikir selesai. Oh, kita dah upgrade dah benda baru. Lepas tangan lah. Bukan lepas tangan, somewhat saya boleh cakap dia macam dia faham benda tu dah selesai lah. Kita dah upgrade. Meaning like it's supposed to be lagi elok lah, lagi baik lah. Tapi dia tak berlaku. So saya tak rasa benda ni isu kita kata percubaan trial lah. Tapi nak kata isu lah saya nak describe macam mana. Tapi boleh kata macam mana? Luar kawalan ataupun dia bukan something yang pekerja ITD yang boleh nak lajukan sebagainya lah. Saya boleh kata masalah devices and so on juga. Dia kena bekerja dengan telco jugalah maksudnya. Macam tu lah. Dia banyak pihak lah kalau kita boleh katakan. Sebab yang ni saya rasa isu wifi ni dia sangat menyusahkan pelajar. Betul. Sebab saya tak nafikan. Saya rasa rata-rata pelajar UAE ni antara kelebihan dia suka duduk UAE ni sebab satu mungkin suasana di rumah mereka lebih kurang lah di UAE. Tapi bila ada isu-isu macam ni dia rasa macam apa benefit saya duduk di dalam. Saya, dan satu lagi yang saya perasan tak semua data support. Saya pakai Maxis, kalau saya di Mala dia 4G. Di kuliah dia 5G. Saya macam saya pun runsing lah macam tu. Tapi saya harap benda ni kita nak yang terbaik lah. Kalau saudara Ali boleh push ITD untuk masa yang datang. Antara isu yang saya rasa pejabat kebajikan ataupun Office of Welfare yang dah oversee benda ni dalam tahun lepas, iaitu isu haiwan liar yang masuk ke dalam kampus. Saya lihat lah update jumpa dengan OSAM, dan antara inisiatif dia pasang pagar duri. Yang tu lah. Tapi adakah dia akan terhenti di situ ataupun apa next? Berkenaan dengan isu haiwan liar, kita dapat banyak report je lah. Dan banyaknya report daripada MRCC sendiri lah. MRC sendiri, sebab MRC close to student, lagi dekat dengan student, sebab student malas ni report kepada MRC. Dan MRC also bekerjasama dengan diorang lah. Jadi antara short term punya solution, memang kita ni lah, macam partner saya dalam Office of Welfare, Iman, dia selesaikan lah. Tak selesai secara total, meaning like for short term punya solution, lubang-lubang ni lah, lubang-lubang di pagar-pagar masalah ni. So itu apa yang kita boleh dalam masa terdekat lah. Sebab isu anjing dia masuk dari luar lah, dia bukan dari dalam. So kalau kata sebelum ni UAE pernah ambil inisiatif tembak anjing lah. Dan benda tu berlaku. Saya pernah saksi lah macam mana Majlis Bandaraya Selayang datang kan, dan dia orang tembak anjing. Saya rasa untuk konteks menembak anjing liar ni dibenarkan dalam Islam lah. Ini another topik lah, supaya orang tak question apa yang buat lah. Cumanya mungkin lah benda ni berbeza pada pendapat orang lah. Orang kata mungkin kuas untuk jahatnya, tak ada ihsan kepada binatang sebagainya lah. Tapi pada saya kalau menembak anjing tak selesai masalah je lah. Sebab kita kena balik pada root cause problem tu lah. Dia still boleh masuk. Betul. Tembak pun macam mana pun ada batch anjing lain lah yang menunggu untuk masuk. Sebab saya pernah dapat video khinzir pun dah sampai ke mana lagi. So dia bukan isu haiwan apa. Sebab dia macam mana tak nak bagi dia masuk? Babi pun masuk juga. Babi hutan masuk juga. Kan? Jadi bukan isu anjing je sebenarnya. So root cause yang kita dah identify masalah pagar ni. Pagar itu pagar yang lama. Daripada awal penubuhan UAE tak ditukar dan tak diselesaikan lah walaupun benda-benda kecil ni lah. Jadi short termnya kita
minta awesome pasangkan lah pagar berduri dan sebagainya tu kan. So katanya tak ada bajet lah. Itu isu dia. Kita orang pernah discuss juga dengan awesome kan, apa isu kenapa UAE tak tukar sebagainya. Dan kita boleh kata perimeter pagar tu sebenarnya besar, 12 km untuk cover UAE saja kan. Dan pagar kita tak belum cukup ni lah, kuat, kukuh untuk halang binatang liar. Yang bunyi tak bos kita. Okey, tak apa. Tapi isu ni dah dapat pantauan KPT. Betul. Suka saya tambah juga. So jadi kita bukan selesaikan dari peringkat universiti saja, bukan kita sekat jumpa awesome dan ODR saja, tapi kita go juga ke peringkat Majlis Pembenaran Selayang. Majlis Pembenaran Raya Selayang atau Majlis Pembenaran Selayang? Pembenaran Selayang, MPS. Minta dia orang involve jugalah dengan isu ni. Tapi dia pun selesaikan di luar lah, di luar UAE. Maksudnya kalau kata ada anjing di luar UAE, so dia pun akan selesaikan lah yang terdekat. Dan di peringkat KPT ada lawatan kementerian lah, lawatan menteri Dr. Zamri. So kita usulkan benda ni, kita bangkitkan hal ni waktu sama-sama dengan ni lah. Prof Akmal ada juga waktu tu. Saya sebagai saksi lah, sebab waktu tu saya ada juga. Oh ada? Di KFHS lah. Tapi sebelum itu sebenarnya kita ada di masjid. Kita ada satu sesi tertutup lah dengan menteri, dengan Student Union dan menteri. Jadi kita bangkitkan beberapa isu lah, antaranya isu PTM, isu facility untuk OKU dan sebagainya. Tapi yang dapat tarikan ataupun involvement yang agak signifikan kepada menteri adalah isu tu lah, isu pagar. Bila mana kita bangkitkan isu keselamatan pelajar, macam mana banyak anjing kejar kan. Pukul 2-3 pagi macam mana pelajar traumatized yang dikejar anjing dan sebagainya. Dan ada juga pelajar yang PG lah, postgrad, dia tersungkur lah, hampir tersadung sebabkan lari pada anjing lah, which is dia pun dalam keadaan hamil. So bahaya juga lah situ. Kalau kata gugur anak tu, maksudnya lagi besar lah isu yang nak kita tanggung. Alhamdulillah dia tidak seteruk tu lah. Tapi ini satu benda yang kita bukan kata tak apalah, tak berlaku ni, tak perlu pandang serius. Jadi bila mana Deputy Director pun ada di situ dan Menteri ada di situ, Menteri cakap this is serious issue dan juga kena selesaikan segera mungkin lah, secepat mungkin. Jadi beberapa hari selepas tu Kementerian call ni lah, my partner Iman, untuk selesaikan, datang turun sendiri tengok keadaan fencing system kat UAE lah. Jadi saya nampak lah gambaran isu ni nak ke mana lah selepas ni kan, untuk diselesaikan. Tapi setakat ni pagar tu tak dibina lagi kan? Belum dibina lagi. Dia hanya short term yang kita kena keep in touch dan push jugalah untuk cepat mungkin. So yelah, ini juga berkaitan dengan KPT. Dia ada birokrasi yang sedikit sebanyak panjang. Student dah tak dapat nak take control lah. Jadi sebelum kita nak habiskan sesi kedua ni, ada satu soalan saya rasa sangat penting lah untuk saya tanya Saudara Ali. Kita tahu setiap kali senat meeting akan dikeluarkan kalender akademik. Dan kalender akademik tu akan dikeluarkan 1 tahun hingga 1 tahun setengah sebelum tahun akademik tu bermula. Sebagai contoh, untuk akademik tahun 2024-2025 ni yang akan bermula bulan 10 nanti, ianya telah diluluskan pada seingat saya bulan 12 tahun lepas. Dan telah dinyatakan pada semester 2 tu kita hanya ada 3 minggu seingat saya ke 4 minggu belajar dan kemudian cuti raya sambil semester break. Okay, kat sini orang akan question, kenapa ASU tak bertindak lebih awal? Benda ni dah berlaku semester ni. Which is survey tu keluar lambat, and then lepas survey tu macam tak ada apa dapatan, tiba UAE keluar statement, dia tutup semua jalan untuk benarkan student pulang awal. Dan now apa ASU buat untuk tahun depan? Sebab dia dah diluluskan awal. Okay, suka saya clarify juga isu ni. Sebenarnya ASU, yes, ASU part of members dalam Senate meeting, tapi kita members by invitation. Meaning like bukan semua decision making yang universiti buat involvekan SU di peringkat awal lah. Dan mungkin diorang akan libatkan SU bila mana berkaitan lah. Dan kebanyakannya boleh cakap tak banyak apa diorang invite lah. Jadi saya boleh cakap banyak faktor jugalah, antaranya perubahan tenure di tengah-tengah dan
bila kata turun, lepaslah semuanya. Maksudnya selesai. Pada dia selesai. Padahal sebenarnya ada perjuangan masih perlu diteruskan. Ada benda yang perlu disambung oleh line up baru. Okay. So saya kira benda ni mungkin tidak dapat kita kata apa, gambaran awal lah, supaya sejauh mana kita boleh bagi kesan atau sejauh mana kita boleh ubah. Itulah sebab masing-masing student yang naik pun dia tidaklah dapat gambaran, kalau kata kita dalam student union kita boleh buat sekian-sekian ni, macam bagi kesan kepada benda ni lah. Tapi along the way tu kita dapatlah tahu sebenarnya kita ada kuasa dalam ni lah, ni apa yang berlaku lah. Dan alhamdulillah untuk kali ni saya boleh cakap Office of Education yang upcoming ni, yang baru lepas HGM ni, insyaAllah dia pernah datang jumpa saya dan bincangkan benda ni. Dan saya rasa ini satu movement yang sihat lah, supaya kita boleh involve dari awal dan kita boleh bersuarakan dalam keadaan yang orang kata apa, support student lagi ramai lah. Which is kenapa benda ni penting untuk universiti take over, take note ataupun ambil serius, sebab ni mewakili banyak suara student. Bagi saya penting jugalah penglibatan student dalam menjawab respon atau memberi respon pada survey-survey lah. Dia bukan sekadar tak apa, aku tak nak involve, jadi apa jadi aku ikut je lah. Tapi numbers of respondent pun sangat penting. Dia kata kalau kata 1,000 kita bentangkan kan, padahal kita ada approximately 20,000. Bayangkan kurang pada berapa persen? Kurang pada 5%, kurang pada 3% untuk kita nak kata this is suara student. So kita kalah di situ lah satu. Jadi saya rasa student pun perlu celik lah pasal survey ni. Bukan kita buat survey ni esok selesai lah. Dia ada proses dia. Dan significant numbers ataupun respon student ni untuk dibentangkan supaya universiti kita kena buat something. This is what student want. Itu sebanyak. Jadi ada ke jaminan pada Ali sendiri kan, untuk tenure Ali ni tak ada dah isu ni? Maksudnya student mungkin akan ada satu revision, diasingkan cuti raya dan cuti semester break, ataupun akan dibenarkan cuti awal, ataupun seperti universiti lain buat dibenarkan pengajian secara talian. Apa jaminan Ali untuk kali ni? Saya boleh jaminkan yang kita orang akan all out untuk push universiti. Tapi bila when it comes to the outcomes, kadang-kadang dia beyond our control. Dan jaminan saya adalah kita libat awal, dan juga kita akan strategikan lah macam mana kita nak dapat kesepakatan daripada Deputy Dean sebagainya lah. Jadi kalau kata kehadiran meeting dalam satu meeting memadai, saya tak rasa memadai lah. Contoh kalau kita kata meeting hari ni ada agenda pasal academic calendar, dan kita masuk auto meeting tu lah, which is kita tak ada strategi lain macam mana kita nak libat, macam mana kita nak dapat in the same page dengan Deputy Dean lain lah. Jadi saya rasa ada strategi yang kita perlu buat lah, supaya kita dapat melobi Deputy Dean kuliah Dean lah. Saya rasa kerjasama dengan KBSC sangat betul-betul. Nafikan benda tu. Sebab mereka juga sangat rapat dengan Dean masing-masing kan. Jadi saya rasa antara nota penting yang kita kena ambil adalah survey dari SU tu sendirilah. Sebab sekarang ni kita panggil data centric decision making. Dan untuk convincekan management UIA ni, kita union lah, must be unite. Student tu dia kena bersatu. Dan yelah, bila kita bagi data macam ni, dia akan ada solid lah untuk kita push apa yang kita nak. Itu untuk segmen. Nak tambah? Okay, saya tambah sikit satu benda yang kita mungkin nak kena clear lah among student leaders juga. Sebenarnya student union ni bukan kita nak compete dengan organisasi lain lah. Kita bukan nak lawan dengan KPS siapa lagi hebat ataupun siapa lagi ke depan sebagainya lah. Tapi it's matter of how we can unite all collectively, kumpul suara student dan bawa ke ni lah peringkat management dan sebagainya lah, ataupun kita boleh go beyond that lah di peringkat national sebagainya. Jadi ada signifikan juga lah, kita perlu buang perception yang kita SU berlumba-lumba lawan dengan KBS ataupun MRC lah, which is kita perlu bekerjasama. Dan no matter apa-apa ni lah, agenda, personal agenda sebagainya, itu put aside lah. Sebab at the end of the day, kita nak bentangkan suara student secara general lah, secara total. Itu sih.
Saya rasa itu cukup jelas. Banyak lagi isu sebenarnya daripada student ekonomi ni dia bangkit kan. Okay. Tapi yalah ya, saya rasa saudara Ali pun ada urusan yang penting lepas ni. Oleh itu kita rehat seketika. Selamat kembali ke rancangan Secangkir Kopi. Okay, tadi kita dah tanya soalan yang mungkin panas ke tadi? Tak panas sangat. Dia sejuk sebab aircon. Jadi ada 2 aircon. Okay, jadi kita nak pergi segmen yang saya rasa santai lah kali ni. Okay, kita nak tanya harapan ataupun pandangan lah. Jadinya selalu orang bertanya lah, ayam SU ni macam mana kita nak berinteraksi dan komunikasi. Sebab mereka lihat macam SU ni dah jauh dengan student lah. Kalau nak report dia tak ada satu saluran yang rasmi. Sejujurnya saya sebagai staff member pun, saya pun mencari jugalah kalau mana ada form ke daripada SU. Tapi kebanyakan saya direct untuk presiden sebelum ni lah, Muntasir. Jadi untuk saudara Ali, apa yang mungkin saudara Ali boleh terangkan lah, sebenarnya macam mana student ni kalau nak report something, dia nak kena go through media sosial ke, ataupun nak kena tunggu benda tu viral di Twitter saja? Baik, soalan ni agak menarik dan saya rasa perlu diterangkan. Saya sendiri saya tak menafikan lah kita tiada platform yang efisien untuk berkomunikasi dengan student channelkan dia punya feedback ataupun complaints sebagainya. Saya boleh kira macam mana sebelum ni dia berfungsi. Saya boleh kata mungkin orang dapat kontak secara secara direct dengan officer. Cumanya ada banyak kekangan lah, which is tak semua orang tahu nama officer dan sebagainya. Dan macam mana isu lain yang mungkin akan jadi serius bila mana dia meletup di Twitter lah. Dan itu tak menafikan lah. Betul. Dan kenapa benda tu berlaku? Sebab kita tak ada efficient communication punya platform lah. Jadi saya kira memang SU perlu take note jugalah benda ni. Memang kita perlu tambah baik, perlu settle lah di peringkat komunikasi among students dan juga management sendiri lah. Saudara ni ada Telegram confession juga? Ada. Sebab saya selalu juga baca-baca kan. Nampak kat situ macam tempat orang luar perasaan. Betul. Ketidakpuasan hati lah. Tapi sebab antara juga yang mereka katakan, kalau untuk lecturer diorang ada student feedback survey tu. Dan benda tu memang nyata lah. Maksudnya kalau lecturer yang dapat low punya rating tu siap ditukarkan sebagainya. Tapi untuk SU ni mereka mencari dan mereka mahukan itulah. Sebab as part of union, dia perlu kebersamaan. Sebab yang apa yang saya faham, union ni dia lah bottom to up management, daripada bawah ke atas. Okay, dan mungkin ini cabaran lah kot ke bagaimana sebenarnya nampak? Saya rasa ini signifikan juga lah untuk kita ambil serius dalam isu ni untuk selesaikan masalah ni. Dan apa yang saya boleh jamin untuk ke depan ni, kita orang akan sediakan satu platform di mana yang mesra pelajar lah. Macam mana pelajar tahuan. Mungkin kita perlukan juga kerjasama MRC dan juga KBS juga lah. Okay, saya nantikan, student pun nantikan lah. Mark my word. Mark my word. Okay. Jadinya daripada saudara Ali sendiri lah. Sekarang ni saudara Ali akan memimpin satu organisasi yang agak besar, union. Okay. Dan kita ada vacancy. Mungkin saudara Ali nak war-warkan ke, ataupun bagaimana untuk student lah? Okay, baik. Betul, kita baru selesai proses pilihan raya kampus. Dan sebenarnya penglibatan student dalam student union sangat rendah lah. Bukan sekadar turn out voters, tapi juga penglibatan untuk ke depan sebagai student leaders lah, sebagai officer. Jadi kita boleh kata, kalau kata out of 41, kita mungkin ada around less than 20 lah officer yang bertanding dan ide yang bertanding dan juga menang tanpa bertanding lah. Dan kita ada more than half lah untuk perlu diisikan. Lebih kritikal kita nampak di Kuantan lah, which is ada satu candidate saja. Itu pun vice kan? Itu pun vice, bukan DPP. Bukan DPP. So ini antara cabaran lah. Jadi saya kira dalam masa terdekat, insyaAllah kita orang akan open recruitment lah untuk siapa yang berminat dan berhajat lah untuk bawa satu perubahan dalam union dan sebagainya. Saya galakkan dan I welcome all of you untuk be part of us. Sama-sama kita ni lah ke arah
betterment of the union also. So itu sebagai officer, dan juga union pun also memerlukan semualah penglibatan lebih ramai student untuk kita make it strong and make the UIA great again lah. Great again lah. Macam dulu lah. Macam dulu-dulu. Okay. So jadinya InsyaAllah saya tak tahu lah saya join tak. Kena join lah. Okay. Tapi ada unfinished business lah. Kalau tanya saya lah dalam SU. Saya pelajar KEMS. Surah Ali pelajar KEMS. Okay. Program Sedangkan Kopi ni pun bawah KEMS. KEMS ni adalah kuliah tertua di UIA. 40 tahun. Sama dengan ICOL lah. ICOL. Dan baru-baru ni saya dapati Saudara Ali baru jumpa rektor bersama dengan Presiden MSF tu. Okey, baik. Okay. Yeah. Ni pendengar ni dia kebanyakan ni sudut ekonomi lah. Okay. Mereka tertanya apa jaminan daripada management sendiri dan SU untuk pastikan infrastruktur dekat KEMS ni dibaik pulih. Sebab ni kuliah paling lama ni. Tapi nampaknya macam ceiling dah bocor hari tu, dah ada runtuh KLT satu. Dan mungkin sebenarnya penjumpa rektor tu ada sedikit berita baik. Ini kalau kata sampai di manajemen mati saya. Sebenarnya perjumpaan dengan rektor sangat mengecewakan lah. Jujur saya cakap mengecewakan. Memang apa yang kita cuba sampaikan kat pihak atasan, tapi bahaya ni. Kita cuba sampaikan masalah fasiliti dan sebagainya. Tapi dikaitkan dengan isu-isu lain lah. Contohnya macam kenapa mahal lah kenapa kuliah tak mahal lah dan sebagainya lah. Jadi apa yang kita dapatan dan agenda yang kita bawa waktu perjumpaan dengan rektor, kita nak dapat clarification lah. Macam mana keutamaan universiti, macam mana universiti utamakan fasiliti untuk dibaik pulih lah. Jadi saya tak dapat jawapan tu pada universiti. So dia kata benda ni ada dibahaskan, ada task force dia dalam universiti, which is student pun tak tahu ke mana sebagainya. Dan itu yang saya cakap agak kecewa. Apa-apa isu berkenaan dengan benda yang kita rasa perlu diselesaikan dengan segera dan perlu jadi perhatian universiti. Sebab dah 40 tahun ni. Dah 40 tahun sebab belon dah naik. Betul, belon dah naik. Kita pun dah war-warkan sejahtera sebagainya. Tapi isu-isu ni tak selesai. Kita tengok isu benda lain lah. Tapi saya cuba faham lah dari perspektif universiti, macam mana universiti cuba allocatekan bajet dan sebagainya. Saya cuba faham, tapi saya tak tahu lah universiti cuba faham tak side student. Dan saya boleh kata bila kita orang bertanya lah soalan macam mana nak selesai apa universiti nak buat dan sebagainya, dan saya boleh kata soalan tu dibalikkan kepada student, kepada kita orang yang mana saya, Iman, Irfan, Haikal dan juga Humairah dan juga Nailah pergi jumpa dengan rektor. Dan apa student boleh buat sebagainya. Jadi apa yang kita orang cakap, student boleh bantulah kan. Tapi at the end of the day, duit bukan tak boleh expect pada student untuk keluarkan duit student lah. Sebab bajet tu majority of student B40 and needy student. Ya betul. Macam mana walaupun universiti tak ada duit, jangan serah kat student. Pada saya ni sangat unfair lah. Dan universiti ambil kerja mudah lah macam tu. Dan bila dapat words yang kata UIA, student UIA ni manja dan sebagainya, this is not a matter of kita being manja dan sebagainya. This matter of students welfare ke lah. Macam mana kalau fortunately itu jatuh bumbung runtuh kan. Alhamdulillah tak ada student yang cedera. Betul. Tapi isu ni takkan kita nak UIA nak take serious bila ada student yang cedera masuk hospital lah. Nauzubillah kalau kata ada student meninggal sebabkan benda-benda gitu kan. Jadi kita orang cuba dapatkan lah, which is tak sampai soalan, tak menjawab soalan tu lah. Rektor tak menjawab soalan tu. Tapi ada plan ke daripada Saudara Ali sendiri untuk camps ni? Dan ada beberapa lah yang kita orang cuba alihkan ni lah perhatian rektor tu, which is kita orang cuba negotiate lah. Tanya kalau kata okey, macam mana universiti nak alihkan perhatian ataupun nak utamakan kuliah yang tertua di universiti di UIA lah. Sebab kalau kita lihat apa yang diklarifikkan daripada rektor dan juga dia punya PA, semua kuliah akan hantar proposal kepada KPT, dan akan tengok macam mana KPT bagi luluskan mana. Dan dia orang ada task force untuk OSB lah, kita berkata pasal keselamatan dan sebagainya.
Dan kebanyakan UIA dapat projek based on kuliah lah. Maksudnya kalau kata dapat ekonomi, bukan economics, KOE yang mula daripada KOE lah. So sama juga konsep tu. Tapi kita kecil takkan nak tunggu dana daripada KPT baru kita nak buat something kan. Dan alasan still there, alasan still sama, which is UIA tak ada duit. Dan pada student kita nak buat apa? Lepas tu persoalan yang kita timbulkan lah, kenapa mesti tak ada duit? Okay, but duit ni saya sangat sensitif lah. Finance lah. Betul lah, itu that's the thing. Mungkin satu lah, SU pernah tak dijemput oleh financial aid untuk tahu status kewangan UIA itu sendiri? Saya tak sure, tapi kalau ada pun mungkin treasurer of UIA, SU lah, Student Union. Tapi saya tak rasa diorang bentangkan macam mana status kewangan UIA secara terperinci lah. Faham. So jadi, tapi apa yang kalau saya tambah lah, PA dia cakap dana-dana kos-kos operasi universiti apa-apa kan, 70% disalurkan daripada KPT, 30% ni universiti kena cari lah. Macam tu lah. Kalau kata kos tahunan tu 600 juta, ini like 30% daripada 600 juta tu UIA kena cari sendirilah. okay. Biasanya UIA syarikat kan. That's the thing. Itu yang macam fikir lah, kenapa UIA tak selesai masalah ni. Okay. Yalah, saya harapkan yang terbaik lah. Mungkin saya tak dapat merasai new environment of my kuliah lah. Kita sayang kuliah kita kan. Betul. Okay. Jadinya sebelum kita tutup lah, saya nak mungkin lah kalau Saudara Ali ada sedikit kata about SU, about student UIA, ataupun penegasan lah untuk student, apa yang they think that you want to bring lah for future of SU and IM student themselves. Okay. Sebenarnya one of the reason why I rerun untuk election kan, sebab saya rasa SU ni di hujung tanduk lah. Okay. Di hujung tanduk. Dan kalau kata personal capacity saya untuk selamatkan SU secara bersendiri memang mustahil lah. Yalah. Dan apa yang saya harapkan ni lah, pelibatan lebih ramai orang lah untuk sama-sama be staff members, be staff members, and also be part lah untuk apa-apa terlibat dalam proses SU. Kita nak bawa suara pelajar lah. Jadi situ antara cabarannya kita nak dapat trust student balik lah. Okay. Saya tak nafikan memang student union ni jauh dengan student. Dia deficit trust lah saya Betul, deficit trust. Kalau kita numbers election pun 17%. A bit disappointing lah, to be honest. Betul. Yeah. Saya tak nafikan itu. Memang ini kata apa, kebenaran yang perlu ditelan lah, walaupun pahit lah. Pahit. Tapi we need to do something. Yeah. And then also we need everyone's participation jugalah untuk sama-sama. Dan saya rasa in order untuk earn student trust, memang kita nak kena membumi lah, nak kena selesaikan masalah-masalah grassroots, masalah-masalah akombi. Dan itulah, Student Union is not just a club, ataupun bukan club lah, bukan satu organisasi yang buat kerja sendiri lah. Dia a matter of how we want to bring the student voices to high up lah. Okay. So I think that's all for me. And Okay. So jadinya saya rasa kita dapat gambaran lah apa yang Ali nak bawa untuk SU dan sebagainya. Saya mendoakan yang terbaik lah untuk SU. So saya pun nak graduate dah tahun depan, bulan 3 intern. So mungkin dah waktu intern tu kita dah fokus untuk cari duit, mungkin kahwin dan sebagainya. Okay. Apa pun saya suka the idea of SU lah. Kalau nak lebih tahu pasal SU lebih lanjut ni, boleh beli buku dari Dr. Mazli, Kesatuan Mahasiswa. Dan juga sebenarnya kalau nak tahu, ada student kita dan juga peringkat KPT ni dah buat lawatan lah untuk student union di UK dan how it operates. To be honest, for long term run, SU give more to us most benefit lah compared to SRC and BP tu. Okay. Tapi untuk develop the foundation, nak perkasakan tu dia take time. It's not easy lah. And apatah lagi cabaran dekat Malaysia ni, boleh katakan we nak cepat. Semua benda nak cepat. Berbeza di UK semua, diorang okay untuk graduate lebih lambat, ambil study leave kan. Jadi ini cabaran yang macam mana UIA ni nak bawa SU ke hadapan. Dan sekarang ni tanggungjawab ni kat Saudara Ali lah. InsyaAllah, we trust you. We trust you to bring the best of the SU. Okay. Itu saja pada kami untuk episod kali ini. Episod 3 secangkir kopi. Minta maaf salah silap, tersalah kata dan sebagainya.
supportlah union, unite. Okay, dan jangan lupa ikuti Secangkir Kopi di media sosial Telegram, Instagram yang dibawakan oleh Infopub Secretariat of MSAS. Sekian, terima kasih.